Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jazakumullah atas kehadiran semua pada hari ini InsyaAllah ta'ala ta kita akan sambung pada ayat seterusnya Kita mulakan dengan A'udzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Wa <tuh> oh, wa dan aqimu dirikanlah solat as-solat ini kita dah belajar sebelum ni wa dan atu tunaikanlah atu atau berikanlah atau tunaikanlah zakat zakat bahasa Melayu pun zakat wa dan arka'u rukuklah kata perintah juga filamar rukuklah ma'a ah Bersama atau berserta Raki'in Orang-orang yang Rukun <coughs> Jadi uh, Semuanya Dah ada Perkataan kita semua dah tahu Raki' ini je Yang kita mungkin belum belajar Sebelum ini Raki' Maksudnya Tunduk Taat itu punya kalau bagi orang Arab bila disebutkan raki'an iaitu menunjukkan orang-orang itu tidak menyembah kepada berhala tetapi fokusnya kepada Tuhan yang satu. Itu dia panggil raki'an. Jadi rukuk juga bermaksud orang-orang yang tumpuannya hanya kepada Allah SWT. Jadi di sini rakit rukuk di sini kan? Sama juga ini rakit rukuk lah kamu bersama Rakin orang-orang yang kin ki Bukanlah maksud rukuk dalam solat itu tidak Sebab apa solat Tentang solat kita dah beritahu sebelumnya Dalam kelas sebelumnya pun kita dah belajar Ini solat bukan hanya rukuk saja Ruku ada dalam solat ada ruku, ada kiam, ada sujud, ada tidal. Itu semua ada dalam solat. Tapi rakin sini maksudnya adalah orang-orang yang tumpuannya kepada Allah Taala dan berserah kepada Allah Subhanahu Taala. Ini maksud orang yang berserah kepada Allah Taala rakiin. Okay. Jadi terjemahannya yang mudah. Wa aqimu salata wa atu zakata wa raka'u ma'ar raki'in. Dan dirikanlah solat dan tunaikanlah zakat dan rukuklah berserta dengan orang-orang yang rukun. <coughs> Jadi kemarin dulu kita dah belajar bahawa kepada Bani Israel diperintahkan untuk menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk menerima kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah ada banyak bukti tanda-tanda bertulis dalam Bible, dalam Taurat, semua dah ada. Jadi itu dalam bentuk keimanan yang kita dah belajar sebelumnya mereka perlu menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang telah dinubuatkan dalam kitab mereka. Tapi kali ini ayat ini Allah Taala mengajak Bani Israel untuk beramal seperti yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun mereka ada cara mereka untuk solat, tetapi cara mereka yang solat dahulu dah tidak boleh pakai lagi. Jadi mereka perlu ikut cara solat yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Jadi dalam pelajaran yang selepas solat yang bagaimana akimu solat ni mana dirikanlah solat maksudnya adalah solat berjemaah. Berkatakan ha, akimu mendirikan bagaimana maksudnya perlu usaha perlu ramai perlu bersama untuk mendirikan macam kita nak mendirikan rumah kita tak mampu untuk mendirikan seorang kita perlu ada tim untuk menjayakan projek kita tu. Begitu juga bangunan ke jambatan ke apa pun kita perlu ramai baru kita dapat melakukan projek yang besar. Jadi di sini dalam segi keimanan juga dalam segi solat juga Allah Taala mengajarkan kita solat berjemaah sebagaimana yang pernah dicontohkan oleh Nabi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Okay. Jadi cara orang Yahudi dah tak boleh pakai lagi mereka perlu ikut cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum ni dalam bentuk keimanan, di sini dalam bentuk amalan Allah Taala mengajak Bani Israel. Kemudian waatu zakat. Zakat ini maksudnya zakat dalam bahasa Arab dia maksudnya berlebihan atau melempar wah okay. Jadi kalau kata zakar rajulu mana Lelaki itu telah mendapat benda yang ruah Dan zakat dalam istilah Islam Iaitu harta benda yang kita Keluarkan Untuk membayarkan zakatnya Supaya Baki daripada harta kita tu Wang ringgit kita tu menjadi suci Menjadi bersih Itu maksud zakat Ada juga yang kita sebut daripada Perkataan zaki Zaki tu maknanya orang yang terlampau bijak zakiyun ha, terlampau bijak dari sinilah lebih maksudnya lebihan jadi harta lebihan itu kita perlu bayarkan zakat dan sedekah pun juga disebutkan ada tempat lain dia disebutkan sebagai zakat juga ha, jadi di sini walaupun orang-orang Bani Israel mereka ada cara mereka membayar ha, membayar dia orang punya canda ke atau membayar dia orang punya tax ke cara mereka tetapi cara itu pun dah tak boleh pakai lagi mereka harus mengikut cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam ada zakat fitrah ada zakat harta zakat tahunan kan baitul mal dan sebagainya yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka perlu ikut cara itu ha, kemudian mereka perlu arkaum arakin rukuk kepada Allah Taala berserah kepada Allah sujud kepada Allah Subhanahu wa taala yakin kepada Allah Subhanahu wa taala barulah mereka dapat melaksanakan ini jadi diperintahkan untuk solat membayar zakat dan perlu yakin kepada Allah Subhanahu wa taala barulah mereka boleh meraih keberkatan nikmat yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka kalau mereka benar-benar menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi ayat ini sebenarnya secara lembut Allah Ta'ala mengajak Bani Israel supaya melakukan amalan seperti yang dicontohkan Rasulullah SAW dan mereka perlu yakin bahawa Rasulullah SAW itu adalah utusan Allah SWT. Seperti yang kita tahu kan mereka dah tahu sebenarnya mereka ada nampak tanda dia. Ada bukti, bukti alam, bukti kitab, bukti daripada Nabi-Nabi mereka terdahulu mereka yakin sebenarnya dan mereka perlu berserah kepada Allah Subhanahu <coughs> Wa Taala. Okey, ayat seterusnya a huruf iftifham apakah tak muruna kamu memerintahkan atau kamu mengajarkan atau kamu memberitahukan annas kepada manusia bi dengan bil birri al birri maksudnya kebaikan. Nanti kita saya terangkan. Bilbiri dengan kebaikan. Wa, wa di sini dan ataupun manakala atau sedangkan. Di sini pun boleh maksudkan sedangkan. Tan sauna. Kamu melupakan. Ini dari, dari akar kata nasia. Nanti saya terangkan. Tan sauna kamu melupakan. Anfusa. Jiwa. Anfusakum. Jiwa kamu wa dan antum kamu itu tatluna menilawatkan alkitab menilawatkan alkitab a apakah huruf istifham juga afala maka tidak kilun kamu memikirkannya okey jadi tak muruna kita dah tahu ini adalah kata perintah apakah kamu amara daripada perkataan amara ha? ni fil mudari hazir atau muruna apakah kamu mengajarkan atau memberitahukan nas kita tahu bil ha, birri ah ini maksudnya adalah kebaikan iaitu bila kita sebut birri ini iaitu kebaikan yang mengenai dunia dan akhirat ah itu maksudnya birri ha? <tuh> Dan birri juga bermaksud taat atau ihsan juga, kurnia juga. Dan bila ada imam lughat mengatakan al-birri disebut al-birri itu khairud dunia wal akhirah. Iaitu kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirah. Ini maksud al-birri. Tansawna daripada akar kata nasia. Nasia ni maksudnya lupa. Nasia ini secara ringkasnya Tansau ni uh, Fil Mudarik Hadir uh, Kamu melupakan uh, Jadi nasia ni Boleh maksud, boleh lupa kerana Memang betul-betul terlupa Ada juga lupa yang kerana Kecuaian uh, Ada lupa juga yang kerana Disengajakan Tansau, nasiyah uh, Sebab tu kadang-kadang orang Kadang-kadang dia nak memperlekikan orang anta nasi apakah kamu terlupa apakah kamu cuai apakah kamu leka ini juga nasia anfusa ha, anfusun ini maksudnya jiwa bila dikatakan jiwa di sini anfus dalam bahasa Arab iaitu boleh kepada roh juga dan boleh kedua-duanya kepada roh dan badan juga kedua-duanya jiwa dan raga kita anfusa jadi anfusun, anfusakum ini juga juga bermaksud kehormatan kita dan pandangan kita atau cara atau gaya kita ini pun boleh masukkan dengan anfusakum. Nah. Ini semua kita dah tahu. Tatlu menilawatkan Taqilun. Okey. Takilun dari akar kata akala. Akala ni maknanya Akala bila kita katakan Akala gulam kalau kita katakan Akala gulam maknanya budak itu dah mencapai akal balik. Bila katakan dia dah mencapai akal balik maknanya dah, dah, dia dah kenal mana satu baik dan mana satu buruk. Mana satu syurga, mana satu neraka dia dah boleh memikirkannya. Jadi bila dia katakan Akala gulam maksudnya tak biru. Maknanya tadabbarahu maknanya dia satu-satu benda tu dia dah faham dia dah tahu betul sama ada benda ni baik ataupun buruk ah itu masukan akala okey jadi terjemahannya yang mudah atak murunan bil birri wa tansauna anfusakum wa antum tatlunal kitab apakah kamu mengajarkan kepada manusia untuk berbuat kebaikan padahal kamu melupakan diri kamu sendiri atau keadaan kamu sendiri wa antum tatluna alkitab padahal kamu itu membaca atau menilawatkan alkitab afala taqilun apakah kamu tidak memikirkannya <coughs> jadi ini persoalan teguran daripada Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israel kenapa Sini disebutkan kamu mengajarkan manusia berbuat kebaikan. Sebab apa kita tahu bahawa Bani Israel sebelum ini mereka digunakan kitab. Dikunakan Nabi-Nabi. Dan mereka dah kenal. Dan mereka sangat bertuah. Kerana Allah SWT telah mengkurniakan di tengah-tengah mereka sebuah kitab syariat. Yang mereka beramal kepadanya. Dan bila mereka beramal sesuai dengan pelajaran Taurat, maka di tengah-tengah mereka dikurniakan para ambia, dikurniakan raja yang nabi juga yang membawa mereka kemajuan dan mereka membawa mereka kepada ketamadunan yang bagus dan mereka sangat disegani. Bilbiri ini. Mereka mendapat dunia dan akhirat. Ha, tetapi Kenapa? Bila kedatangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tan saunan fusakum. Lalu mereka cuai atau leka atau melupakan diri mereka sendiri. Mereka sebelum ini mengajarkan bahawa ada nabi yang agung akan datang. Mereka tenanti nanti. Dia akan menyelamatkan kaum kita, akan membawa kemenangan dan sebagainya. Mereka memberi gambaran, memberikan harapan kepada kaumnya. Tetapi bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba akhirnya mereka berdolak dalih berusaha untuk menafikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka mereka cuba untuk mengelak daripada menerima Rasulullah sallallahu maka itu ayat yang disebutkan tansauna anfusakum wa antum tatluna kita. padahal kamu itu melawatkan kitab maknanya padahal mereka tahu kejadian kedatangan Rasulullah SAW memang telah dikhabarkan dalam buku mereka, dalam kitab mereka. Tetapi mereka sengaja tidak mahu menerima Rasulullah SAW. Padahal mereka tahu tercatat dalam kitab mereka. Dan tanda dari langit pun Allah Ta'ala telah tunjukkan. Dan pelbagai-bagai tanda lagi Allah Ta'ala telah tuntunkan kepada mereka tetapi mereka sengaja tak tidak mahu menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ditanya, afala taqilun apakah kamu tidak menggunakan akal? Menggunakan akal maknanya mereka tahu baik dan buruknya. Mereka tahu kalau apa baik jika mereka menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka tahu juga apa keburukan kalau mereka menolak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi dalam sejarah terbukti kerana kesumbungan mereka tidak mahu menerima orang Arab mereka hasyik berbangga dengan Bani Israel mereka menganggap orang Arab ni orang jahiliah orang yang bodoh tak bijak tak pandai dibandingkan Bani Israel yang ada kitab yang ada raja sebelumnya atau kerana mereka cemburu dengan Bani Ismail mereka bangga dengan Bani Ishaq Sengaja mereka tidak mahu menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal mereka tahu itu adalah kebenaran. <coughs> Kemudian ayat seterusnya wa dan istainu carilah pertolongan mohonlah pertolongan bi dengan as-sabri dengan kesabaran wa dan as-solat dengan solat wa dan innaha sesungguhnya inna mana sesungguhnya ha sesungguhnya ia <coughs> lakabiratun lakabiratun maknanya berat atau payah atau susah illa melainkan ala ke atas khashiin orang-orang yang takut orang-orang yang rendahkan diri okey jadi di sini pun banyak perkataan kita dah belajar solat, sabar, inna semua, kabira, ista'inu, ini ista'inu maknanya mohonlah pertolongan. Bila kita sebut ista'inu maknanya kita memang tidak mampu. Kita memohon pertolongan. Sabar, sabar ini maksudnya perlu tabah, perlu teguh. Sabar ini datang apabila ada timbul kesusahan, ada timbul kepayahan. Jadi kita perlu bersabar. Jadi kalau tidak ada susah payah, tidak ada gangguan, tidak ada kecelakaan, tak keluar ke keadaan sabar ni. Tapi bila dah ada keadaan-keadaan yang meruncing tadi, kekacauan ke dan sebagainya, barulah timbul keadaan sabar. Tapi sabar ini bukanlah sabar yang kerana terpaksa dah terjadi kita pun sabar. Tak sabar ini sebenarnya tinggi. Apabila kita betul-betul sabar, kita tidak merungut, kita tidak menyalahkan Allah Taala kenapa datang, bukan itu bukan sabar. Sabar kita kena sabar, kita kena tekun, kita tidak merungut, tidak mengalah, tidak bunuh diri. itu semua termasuk dalam sabar tadi. Khashiin Khashiin ini dulu kita dah belajar Uh, sebelum ni Ada eh Saya dah lupa di mana ayat ni uh, Tak pernah nanti Khasheen ini maksudnya khashi orang yang takut uh, Tapi takut Di sini bukanlah takut kerana Takut yang Macam kita takutkan Binatang, kehancuran bukan Tapi di sini takut Lebih kepada hormat yang kita dah belajar sebelumnya sama juga macam farhabu dengan fattakun ah sini khashin di sini juga kurang katakan khusyuk khusyuknya maknanya kita betul-betul tunduk merendah diri ke hadapan Allah Subhanahuwataala jadi khashin in ni betul-betul kita tunduk hormat takut kepada subhanahuwataala dengan takut yang penuh ada harapan dan kasih sayang terhadap Allah Subhanahuwataala okey Okey jadi terjemahan dan tafsir ringkasnya wasta'inu bis sabri was salat dan mohonlah pertolongan itu dengan sabar dan dengan solat. Wa innaha la illa 'alal khashiin. Sesungguhnya ia adalah satu yang sangat berat melainkan bagi orang-orang yang khusyuk. Melainkan orang-orang yang benar-benar taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, jadi Kenapa di sini ayat ini mengajarkan mereka untuk memohon pertolongan Allah Subhanahu Wataala yang sebenarnya untuk melakukan yang tadi di atas tadi untuk beriman, untuk solat, untuk zakat itu semuanya sebenarnya bukan mudah dan susah dan kadang-kadang kita mendapat penentangan juga. Sebagaimana orang-orang Arab di Mekah pada awalnya menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirnya mereka dianiaya dicaci dipulaukan dibunuh dan diperangi ini Allah Taala dah beritahukan juga kepada Bani Israel bahawa kalau kamu menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan ada banyak cabaran akan banyak rintangan Sampai-sampai kadang-kadang terpaksa meninggalkan keluarga. Bukan saja meninggalkan, balik berperang pula dengan keluarga. Kadang kita diboykot, dipulaukan, perniagaan tak laku, perjalanan kita disekat. Ha, itu semua akan kita hadapi. Tetapi Allah SWT ajarkan, mohonlah pertolongan dengan sabar. Sabar tadi yang kita serangkan bagaimana. Sabar yang bukan kerana terpaksa, sabarlah Dah terpaksa aku tinggal kat sini. Dan terpaksa penyakit dah datang. Sabar je lah. Bukan sabar yang seperti itu. Walaupun masih mendapat kesusahan atau mendapat penyakit, tetap kita tidak berpatah balik atau berpaling daripada Allah SWT. Dan kita terus berdoa untuk kebaikan. Dan kita tidak merungut. Kita mengadu merungut kepada Allah SWT. Itu bukan sabar. Sabar apabila kita hadapi dengan dengan betul tekun Kita tidak mengeluh Kita tak bunuh diri kita Kita terus melangkah maju ha, Itu maksud sabar di sini Maksudnya lah di sini ha, Kemudian bukan setakat sabar saja Perlu disertakan dengan solat Dengan doa Sebagaimana kita dah ajarkan Allah Ta'ala telah firmankan Istainu Udu'uni uh, uh, astajib lakum Berdoa lah kepada ku dan aku akan jawab Allah Taala akan mendengarkan doa-doa kita kalau kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Hazrat Imam Mahdi alaihi juga mengajarkan doa lah adalah senjata kita. Kerana doa lah yang boleh menyelamatkan Nabi Musa alaihi salam daripada Firaun. Kerana doa lah menyelamatkan banyak nabi-nabi daripada kesusahan dan kemusnahan. Jadi ini diperingatkan tadi setelah beriman dan beramal Kemudian mohonlah pertolongan kalau kita dah lakukan mohonlah pertolongan dengan Allah Subhanahu taala. Wa inaha lakabiratun sesungguh ini berat illa khalal ahashin kecuali bagi orang-orang yang khusyuk yang tumpuannya kepada Allah Subhanahu taala. Bagi mereka benda ni tak susah. Mereka mudah, mereka gembira melaksanakannya. Walaupun mereka terpaksa tinggalkan segala-galanya, semuanya akan mudah bagi mereka tapi kalau orang yang tak yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang terlalu bergantung kepada material duniawi mereka susah untuk melakukan ni sabar dengan doa mereka tak mampu nak lakukan kerana mereka terlalu bergantung kepada material-material duniawi tetapi orang yang yakin kepada Allah Subhanahu Taala orang yang yakin kepada kekuatan doa mereka tidak takut mudah benda ini mudah untuk mereka laksanakan Okay, ayat seterusnya saya cuba habiskan sampai sini hari ini. Al-lazina orang-orang yang yazununa yang beranggapan annahum sesungguhnya ia mulaku akan dipertemukan. Mulaku dipertemukan dan kita dah belajar semua ni liqa mulakat ini daripada liqa mulaku dipertemukan rab tuhan kita dah belajar juga rabbihim kepada tuhan mereka Wa dan anna sesungguhnya hum mereka ilaihi kepadanya Rojiun mereka akan kembali. Ha? Ini pun kita dah belajar semua kecuali zanna lah. Zanna ini maksudnya kita zanna yang dia boleh banyak makna. Kita beranggapan pun boleh, uh, kita syak pun boleh atau kita berpandangan pun boleh. Uh, ini pun masuk dalam zan. Ha? Kan kita cakap husni zan. beranggapanlah yang baik. Mengesyakilah yang baik-baik. Ha. -baik. Jadi, atau yakin pun juga di sini zanna. Ha? Zanna pun yakin juga. <coughs> Jadi terjemahannya yang ringkas. Al-lazina yazunnuna annahum mulaku rabbihim wa annahum ilaihi roji'un. Orang-orang yang beranggapan, yang yakin bahawa mereka akan pasti berjumpa dengan Tuhan mereka dan sesungguhnya mereka kepadanya lah akan dikembalikan. jadi lihat bagaimana gaya bahasa Al-Quran memang sangat begitu menarik sekali. Kita dah belajar sebelum ni khawshin, ha, khawshin ni orang yang takut, tapi bukanlah takut yang seperti kita takutkan binatang ke takutkan kehancuran ke atau takutkan penjenayah ke bukan takut yang seperti itu tapi ini takut ini adalah takut dengan penuh rasa hormat rasa kecintaan lihat kita dah belajar di sini kita dah tahu orang yang rasa merendah diri Allah Taala terangkan lagi kan ya? orang-orang yang khas in ini bagaimana ha ni dah dia orang-orang yang khas itu orang-orang ha? yang yakin bahawa mereka pasti akan bertemu, dengan Tuhannya. Ini Allah Ta'ala dah terangkan, jelaskan maksud khawasyin itu ah, ini di sini. Eh, Sorry, khawshin. Jadi khawshin ini apa maksud khawshin? Ah, inilah dia maksud khawshin. Orang-orang yang yakin bahawa mereka satu hari nanti akan kembali kepada Tuhan mereka mereka siap untuk berhadapan berjumpa dengan Tuhan mereka kerana mereka apa kerana mereka penuh dengan amalan jadi orang-orang yang penuh dengan dosa yang kurang amalan mereka mereka tak berani untuk mati untuk segera berjumpa dengan Tuhannya takut mati sebab amalan masih belum cukup takut-takut nanti bila dikira akan masuk ke neraka tetapi untuk orang-orang yang khashiyin ini mereka siap mereka tak takut bila masa pun Allah Ta'ala nak mengambil umur mereka, ajal mereka, silakan. Sebab mereka dah yakin bahawa amalan mereka itu insya Allah Allah Ta'ala telah reda dan Allah Ta'ala akan menjemput mereka dan mereka tidak ada ketakutan, mereka tidak ada kerisauan dan mereka sedia, siap untuk kembali kepada Tuhannya. Dan banyak orang-orang yang beriman apabila ingin sampai ajalnya mereka akan sebut. Aku dah tak sabar sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, aku tak sabar untuk berjumpa dengan Tuhanku. ku maksudnya inilah dia, ilahi rajul. Sebab tu kita katakan kalau orang meninggal kita baca doa apa? Kalau ada orang meninggal kita baca doa apa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ha, ilaihi rajiun. Maknanya orang-orang yang ilaihi rajiun anilah dia. Orang-orang yang khasyiin, yang siap, yang tidak takut untuk mati. Yang gembira untuk berjumpa dengan Tuhan apabila mereka menemui ajal. Okay. Jadi inilah ringkasan untuk kelas kita pada hari ini. Nanti saya suka kalau ada siapa yang nak bertanya, silakan. Dan siapa yang baru join kelas kita pada hari ini, boleh semak kelas-kelas uh, sebelumnya dalam YouTube. Boleh ulang kaji di sana. Dan insya Allah besok kita sambung uh, ini ayat ini yang ada pertanyaan itu hari. Al -al alamin saya akan jelaskan di sini insya Allah. Huh? Jazakumullah kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.